Prior to the audience ceremony, His Majesty and Her Majesty Duli Raja Isri welcomed Yang Amat Berhormat the Prime Minister of Malaysia and spouse on arrival at the grounds of Istana Nurul Iman, and subsequently introduced Yang Amat Berhormat and spouse to members of the royal family. Also present were members of the royal family. Also in attendance, Yang Berhormat BN Datuk Laila Raja, retired Major General Datuk Perkasri Haji Awang Halbi bin Haji Muhammad Yusof, Minister of the Prime Minister's Office, as Mr. in attendance and Datin. After the audience ceremony, His Majesty proceeded together with Yang Amat Berhormat, the Prime Minister of Malaysia, for a 4i meeting. During the meeting, His Majesty and Yang Amat Berhormat discussed bilateral relations between Brunei Darussalam and Malaysia, as well as efforts to further enhance cooperation between both countries, including through the signing of the Memorandum of Understanding in the field of investment. Both leaders also discussed exploration of new opportunities for cooperation that will be mutually beneficial for both countries. After the 4i meeting, His Majesty and Yang Amat Berhormat proceeded to Baitul Mushwara to witness the signing ceremony for the Memorandum of Understanding between the Brunei Investment Agency and the Malaysian Investment Development Authority. Signing on behalf of the government of His Majesty the Sultan and Yang Dipertuan of Brunei Darussalam was Awang Haji Sofian bin Muhammad Jani, Acting Managing Director of the Brunei Investment Agency, while Malaysia was represented by Yang Berbahagia Datuk Wira Arham Abdul Rahman, Chief Executive Officer of the Malaysian Investment Development Authority. The MOU, among other things, provides an initial understanding for both parties to hold negotiations towards the implementation and preparation of further agreements on bilateral investment that can be carried out by certain parties between Brunei Darussalam and Malaysia. The MOU will also include bilateral cooperation and investment in the downstream oil and gas sector, digital economy, smart manufacturing, smart agriculture, artificial intelligence, tourism, and the halal food industry. In the afternoon, His Majesty the Sultan and Yang Dipertuan of Brunei Darussalam, Her Majesty Duli Raja Isri proceeded to Baitul Rahmah Istana Nurul Iman together with Yang Amat Berhormat, the Prime Minister of Malaysia, and Yang Amat Berbahagia for the official luncheon together with members of the royal family and the Malaysian delegation. Thank you.
The official luncheon began with the reading of Doa Selamat by Berhormat Pihin Datuk Seri Maharaja Datuk Peduka Seri Setia Dr. Ustaz Haji Awang Abdul Aziz bin Junaid, the State Mufti. وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل His Majesty in the Tita underlined that both countries have long enjoyed close relations not only between the royal family and government, but also all levels of society, which arise from similarities in history, religion, community and language. Such features, His Majesty says, have become the basis of harmony and ties of friendship that have long been enjoyed and instilled. Apabila mengimbas kembali cabaran menghadapi wabak COVID-19, beta sangat gembira. Ianya telah mendorong kedua negara untuk lebih bersatu dan saling bantu-membantu dalam menanganinya. Kerjasama ini terbukti melalui pembekalan vaksin, perkongsian maklumat dan membawa balik rakyat kita yang terkandas di luar negara. Ini mencerminkan semangat setia kawan yang mendalam di antara kita. Alhamdulillah, berkat usaha serta doa yang berterusan, kita telah sama-sama melangkah ke fasa pemulihan dengan azam untuk menggiatkan lagi kerjasama yang terjejas semasa pandemik. Oleh itu, beta menyambut baik inisiatif bersama ke arah menjana semula pertumbuhan ekonomi pelbagai bidang termasuk penandatanganan MOU dalam bidang pelaburan. Yang amat berhormat Datuk Seri, perundingan tahunan ketua-ketua kerajaan adalah merupakan mekanisme utama dalam meningkatkan hubungan kerjasama dua hala dan merangka hala tuju di masa hadapan. Ianya juga penting dalam mengekalkan komitmen dalam melaksanakan perjanjian exchange of letters yang dipersetujui oleh kedua negara kita lebih 10 tahun yang lalu. Perjanjian tersebut telah membolehkan kedua negara kita menikmati hubungan yang lebih istimewa dan strategik. In the Tita, His Majesty states that ASEAN plays a role in maintaining regional peace and stability, and ASEAN member states also need to continue to emphasize on the importance of ASEAN centrality. His Majesty expresses confidence that Malaysia's leadership as the permanent shepherd on the ASEAN community's post-2025 vision will ensure that ASEAN remains relevant in the region. Beta dan Duli Raja Isteri, pinggiran anak Hajah Salehah, sekali lagi ingin mengucapkan terima kasih di atas lawatan yang amat berhormat Datuk Seri Anwar dan yang amat berbahagia Datuk Seri Dr. Wan Azizah serta rombongan. Beta turut mendoakan semoga yang amat berhormat Datuk Seri Anwar dan yang amat berbahagia Datuk Seri Dr. Wan Azizah akan sentiasa dalam keadaan sehat walafiat serta kerajaan dan rakyat Malaysia terus menikmati keamanan dan kemakmuran. Untuk akhirnya, beta mengharapkan hubungan kita selaku pemimpin akan semata-mata berjalan di atas landasan kerana Allah. Kerana hubungan seperti ini akan tetap luhur,
tidak mungkin dicemari oleh barang unsur negatif. Inilah yang dapat kita kesan dari sejarah betapa pemimpin-pemimpin silam, terutama sahabat-sahabat besar di zaman keemasan mereka, melaksanakan tanggungjawab semata-mata kerana Allah. Sehingga dengan itu, mereka berjaya mendirikan tamadun serta mampu untuk menjulang umat ke puncak kegemilangannya. Mereka itu juga sangat disegani dan bahkan digeruni. Tidak ada mustahilnya jika tren ini diikut, maka Allah Subhanahu Wa Taala akan memberkati setiap langkah kita. Yang Amat Berhormat in return address expresses appreciation for His Majesty's friendship and support, which will certainly improve bilateral relations. Satu hal yang kadang-kadang tidak boleh diremehkan adalah hubungan dua negara ini mempunyai liku sejarah yang panjang. Persaudaraan lain Islam yang amat dimuliakan di rantau kita, dan hubungan ini oleh yang demikian tidak harus terikat pada hubungan diplomatik dua negara, tetapi juga leluhur bangsa, kebudayaan dan tradisi Kesultanan Melayu Islam yang telah bertapa dan memberikan sumbangan yang sangat besar kepada pembangunan negara, budaya dan agama Islam. Tuanku juga telah berkenan untuk bersama dalam keadaan negara menghadapi kedua negara, terutama Malaysia menghadapi wabak COVID-19, dan bantuan serta kerjasama diperlukan oleh Brunei itu amat dihargai oleh seluruh rakyat Malaysia. Begitu juga persetujuan dan perkenan tuanku untuk meningkatkan perdagangan dan pelaburan yang sebenarnya mencatat satu pertumbuhan yang meyakinkan. Ya. Umpamanya untuk sepanjang 2022, 13.22 bilion, iaitu peningkatan 80% ketimbang atau berbanding tempoh yang sama tahun 2021. Dan dengan termenterainya persefahaman di antara MAIDA dan Brunei Investment baik BIE sebentar tadi, patut yakin bahawa hubungan dua hala ini dari segi ekonomi pelaburan akan terus meningkat, kerana keupayaan Brunei dan BIE dalam pelaburan itu sangat tinggi. Yang Amat Berhormat then assured that this special relation between the two countries in all fields, which is described as a commitment between two friendly nations, will be sincerely implemented. Seperti harap rakan-rakan Jemaah Menteri Malaysia akan faham bahawa komitmen ini ada komitmen di antara dua sahabat dan dua negara sahabat yang harus dilaksanakan dengan ikhlas dan secepat mungkin. Selainnya dari segi perundingan pimpinan tahunan ALC dan juga beberapa perundingan yang melibatkan peringkat pegawai akan kita lalu-lalukan, termasuklah kunjungan rasmi tuanku ke Malaysia dalam masa sisa singkat mungkin, insyaAllah. Apa tuanku, sekali lagi bagi pihak Azizah dan seluruh rombongan, tapi ingin menzahirkan setinggi-tinggi penghargaan terima kasih yang tidak terhingga pada budi baik, persahabatan dan keikhlasan tuanku menganggap kami sebagai sahabat dan saudara, dan memberikan dorongan agar kami dapat meningkatkan usaha. Dan di samping itu juga tak mahu saya ketinggalan mengucapkan tahniah ke atas baru di tuanku dan kerajaan negara Brunei. Salam
untuk serta seluruh rakyat dalam ulang tahun kemerdekaan kali ke-39 tidak lama lagi. Mudah-mudahan Allah memberikan terus kemakmuran, kesejahteraan dan keamanan di bawah naungan, di bawah buli Tuanku. Yang Amat Berhormat dan spouse as well as delegation were in the country on a 2-day visit. Thank you.